Kita bakal menang orang Melayu ni Kalau kita bersatu Dan tahun 1838 itu terbukti dengan jelas Apabila gabungan penyatuan Melayu ini Menyerang serentak Kedah Menyebabkan kota kalau Kedah jatuh ke tangan Tengku Masyarakat Dia kata orang Melayu malah Dia lagi malah teruk dari kita Dia kata orang Melayu malah itu sebab dia fed up Orang Melayu tak mau kerja dengan dia sebab tu dia terpaksa pergi ambil India, ambil-ambil orang Cina. Nak suruh orang Melayu kerja di lombong dia. Buat apa? Orang Melayu kita dah ada kebun. 1826 British ni dia sudah sign satu treaty satu perjanjian dengan Siam tajuk dia persetiaan bani dalam perjanjian itu Siam bagi tahu British. British tidak boleh membantu orang Kedah untuk berjuang mendapatkan balik Kedah. Satu. Yang kedua, British tidak boleh eh um menghantar apa-apa bantuan kepada pejuang Kedah yang nak merampas balik Kedah daripada Siam. Yang ketiga, British hendaklah mengiktiraf pejuang-pejuang Kedah ni sebagai pengganas teroris dan juga lanun. Jadi mana orang Kedah nak lawan balik, rampas balik tanah Kedah melalui jalan darat, itu adalah teroris. Mana yang nak mai kok jalan laut, terutamanya angkatan laut kita daripada Langkawi, itu eh, mestilah dianggap sebagai pirate lanun. Nampak? Melalui persetiaan beni ini, 1826. Artinya, nenek moyang kita, Tuk Tuk kita, berjuang menentang dua superpower. Tuan-tuan pernah pergi Vietnam tak? Ini orang ramai-ramai duduk pergi Vietnam ni. Eh? eh sampai ada jalan nama jalan Malaysia. Nah eh, dekat Bentan Market tu. Ah pilah tengok Vietnam ni. Orang Vietnam. Semasa penyatuan Utara dan Selatan. Eh, yang dikepalai oleh Ho Chi Minh tu. Dia berjuang menentang dua superpower juga. Mula-mula tahun 50-an mereka berjuang menentang Perancis. Perancis superpower. Kemudian Perancis dikalahkan dalam pertempuran di Dien Bien Phu. Perancis malu dan berundur dari Vietnam. Dikalahkan oleh orang Vietnam kan. Tak pasal-pasal nyebok paling besar dalam dunia ni, Amerika. Mai pula ke Vietnam. Tahun 60-an lagi menyerang Vietnam. Jadi orang Vietnam bangun lawan Amerika pula. Akhirnya tahun 75 dikalahkanlah orang Amerika tu. Jadi hebatlah orang Vietnam ini kerana mereka mengalahkan dua superpower. Per Perancis lepas itu Amerika. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, bapa-bapa, ya, saudara-saudara dan saudari-saudari. Vietnam lawan superpower satu selepas satu. Nenek moyang tuan-tuan dan perempuan Nenek moyang kita Lawan dua super power serentak Berdepan dengan super power ni serentak Super power mana? British dengan Siam Serentak kita terpaksa lawan Gabungan ini akhirnya berjaya mengepung Tengku Kudin Dan orang-orangnya di dalam kota Kuala Kedah itu Kepung, tembak dan sebagainya. Akhirnya bekalan makanan sudah berkurangan. Sebab bekalan makanan daripada luak tak boleh bawa masuk. Orang Melayu lain tak boleh nak hantar. Pasal dikepung. Tak boleh masuk bekalan makanan. Peluru tak boleh masuk. Senjata tak boleh masuk. Ubat-ubatan tak boleh masuk. Akhirnya, pasukan tuku-kudin itu semakin melemah, semakin melemah, semakin melemah. Dan... Eh, Setelah beberapa lama bertahan, Siam kembali merampas kota Kuala Kedah. Tunku Kudin syahid di dalam kota itu. Mayat Tunku Kudin itu dijumpai di bersebelahan dengan tembok yang menghadap ke Kuala. Siam ambil mayat dia, geram pasal dia dah mati, pancung kepala. Bawa kepala naik kuda ditunjuk tunjuk dekat ketua dia di nakon secamarat eh? Maknanya, kalah lagi lah. Sekali lagi. Orang kedah. Dalam perjuangan untuk menuntut kemerdekaan itu. Ini saya cerita kedah je lah. Pasal ni di kedah kan. Negeri lain tu lain cerita pula. Nak cerita semua negeri lain, payah tak habis. Yang kita cerita Kedah dulu dah Tu pun saya potong-potong Sebab nak cakap soal Perjuangan kemerdekaan 1838 Kali ni orang Melayu Nak rampas balik Kedah ni Pasal geram sangat dah Kali ni Pasukan Kedah diketuai oleh Tunku Muhammad Sa'ad Tunku Type Hitam Uh, Panglim uh, uh, Admiral Laksmana Wan Ma'ali daripada Langkawi Tok Morris daripada Penang uh, Tengku Taip uh, Panglima Taib Hitam Datuk Orang Kaya Bandar Baru Tok Madi uh, uh, Ketumbukan dari Perak Beruas Ketumbukan dari Delhi Tahu Delhi tak? Melayu Delhi, Medan Medan Medan, orang Melayu Medan tu disebut Melayu Deli Melayu Deli Melayu Serdang Serdang bukan Serdang sini tak Serdang daripada Medan, daripada dekat Medan sana Serdang berdagai Pembuat Melayu daripada sana Indragiri, Siak, pakat turun mai. Pahang hantar satu truk ya. Sampai ke Sulu pun hantar Selangor tak boleh main pasal mereka duduk perang dengan Belanda Bergabung ni orang Melayu-Melayu ni Nampak? Pengajaran daripada sini Kita bakal menang orang Melayu ni Kalau kita bersatu Dan tahun 1838 itu terbukti dengan jelas Apabila gabungan penyatuan Melayu ini Menyerang serentak Kedah Menyebabkan kota kalau Kedah jatuh ke tangan Tengku Masa'at Kemudian gerombolan itu menyerang serentak Sampailah ke segenting kera tu. Di hatnya berlaku peperangan yang sengit antara tentera Kedah ni, prajurit Kedah dan juga gabungan bersekutu Melayu ni dengan pasukan Siam. Hatnya itu nama baru, nama dulu Padang Kecik. Ha, kita ada Padang Sak. Kan sampai hari ini ada Padang Sak. Ha, padang Kecik dia tu di Hatnya. Ya, berlaku peperangan di situ. Ada seorang ulama besar yang tuan-tuan dan puan barangkali baca kitab dia iaitu Syekh Abdul Samad Falimbani. Pernah dengar tak lah nama? Syekh Samad Falimbani. Pernah dengar? Dah. Ya? dengar orang mengaji kitab baca kitab Syekh Samad kan? Salah satunya. Ah, ha, Syekh Samad Falimbani ni dia dok mengaji di Mekah. Pak dia Mufti Kedah Mufti Kedah ni Bini pertama dia orang Kedah Bini kedua dia orang Palembang eh. Jadi anak dengan Dengan orang Kedah ni ada seorang Itu eh, guru juga Anak dengan orang Palembang ni Anisya Samad Jadi dia duduk mengajidi di, di Mekah Apabila berlaku kacau bilau di Kedah ni Dengan siam kacau dan sebagainya Abang dia tulis surat gadah di Mekah. Dia kata siap untuk kacau ni. Kalau nak cari peluang untuk syahid balik mai. Masa tu dia dah umur katanya dekat 80 lah. Tua lah. Tetapi atas semangat nak berjihad dan syahid. Nak merebut syahid itu. Dia balik mai. Dan apabila dia sampai ketumbukan yang tadi itu. Sudah pun sampai dekat hatinya. Dan dia ikut. Bi. Dia ikut pergi join sekali ketumbukan ini untuk menyerang Siam. Berperang dengan Siam. Siam terpaksa berundur kerana paluan kali ini cukup hebat. Kota Lok Ganu tu hancur terus. Kota Kuala Kedah tak hancur lah. Pasal kota Kuala Kedah tu dia, dia, dia intact. Terbaik. Akhirnya pasukan Kedah ini sampai di Songkla, Senggora. Sampai di Songkla ribut. Munsun ribut, hujan lebat gitu gini susah nak perang. Jadi eh, Tunku kata kita berhenti sini dulu, kita tunggu hujan reda. Dan kita tunggu ketumbukan daripada Tengganu sampai. Bila sampai saja, kita akan terus bergerak ke utara dan kita akan pergi ketuk pintu istana uh, King Rama di Bangkok. Ah, pakat bersemangat, darah lah masa tu kan, nenek mayang kita. Eh, nak pergi ajak siam ni sampai ke sana. Pada waktu itu juga Raja Siam tulis surat ke British Di Pulau Pinang Dia kata Ampah dok lena lagi Kami ini teruk dah eh, Kami ini teruk nak mampu ni Ampah dok lena lagi Mana bantuan Kan kita dah sign tahun 1826 tu bantuan Ni pokok -pok kedah ni tiba-tiba sampai ke sini lah. British pun oleh kerana Terikat dengan perjanjian 1826 itu Menghantarlah beberapa kapal Dan juga senjata Yang termoden pada waktu itu Kepada Siam di Bangkok Dapat saja senjata itu Dengan tentera Gajah dan sebagainya Mereka turun lagi Mengasak balik tentera Kedah Dan juga Melayu bersekutu Yang ada di Senggora Peperangan hebat berlaku Asak punya asak nah eh, akhirnya terpaksa berundur ke selatan berundur berundur ya eh, sampailah ke Hatnye Balik berlaku peperangan yang sengit di Hatnye dan dalam pertempuran itu gugur syahidlah Syekh Samad Al-Falimbani. Tok guru Syekh Samad Al-Falimbani ini ditembak. Dia terkena tembak tembakan musuh pada waktu itu dan syahidlah dia. Apabila dia syahid Siam pancung kepala dia bawa kepala Syekh Samad Falim Bani uh, ke istana di Bangkok dikatakan dikatakan, saya tak tahulah, ya? dikatakan sampai lah ni, kepala dia masih ada di Bangkok badannya, dikebumikan di sebuah kampung di uh, selatan Thai tu nama dia Ban Trap eh? ban, ban ni kampung saya kata Ban, ban Trap ni kampung Trap dalam kebun getah kalau hari ni, pergi tengok Uh, kalau siapa buat lawatan, singgahlah tengok di Bantrak tu. Uh, kubur Syekh Samad Al-Falim Dan dikatakan kubur syahid dalam perang Jadi siap masak lagi, maka berundur, berundur, berundur. Akhirnya Pak Tunku Masa'at ni masuk balik ke kota Kuala Kedah. Dan di sana berlaku asakan perang lagi hebat dan sebagainya. Akhirnya... Eh, kota itu sekali lagi jatuh ke tangan Siam. Setelah hampir semua pejuang-pejuang Kedah gugur syahid di dalam kota itu. Jadi kalau kita tengok mereka yang bertempur itu sama ada orang Melayu daripada Kedah dengan bantuan orang Melayu daripada tempat-tempat lain nenek, nenek moyang kita itu mereka yang bertempur itu tidak pernah gentar kenapa kerana mereka mempunyai jiwa yang merdeka tidak mau mereka menjadi hamba. Semasa siam perintah ni orang Kedah cukup terseksa. Yang laki-laki itu -laki ditangkap, kemudian direngke, atau rengke. Ditebuk telinga, diikat dengan rotan. Atau ditebuk keting dan diikat dengan rotan, dibawa berjalan kaki dari Kedah tu sampai ke Bangkok di Bangkok sana sama ada dijual sebagai hamba ataupun disuruh buat terusan. Kalau tuan-tuan pergi ke Bangkok ada satu terusan itu, itu terusan itu adalah terusan yang dibina oleh tawanan daripada Kedah tu. Itu yang laki-laki. Yang perempuan tu lagilah bukan hanya setakat dirogol saja, eh, dibelah perut. Perut tu dibuang ke dalam sungai. Eh, sungai anak bukit tu sungai depan rumah saya, saya kampung saya di situ. Eh, bagi makan buaya. Ada yang dimasukkan dalam pokok Kemudian ditutup dengan tanah liat Dan dibakar pokok tu Bila bakar pokok Ada tanah liat eh, Api tak marak Tetapi api tu dia membara Maknanya itu adalah cara membunuh yang perlahan Cukup teruk apa yang dirasai, siksaan yang dirasai oleh orang Palestin, saudara-saudari kita di Palestin hari ini itu, itu sebenarnya dirasai oleh nenek moyang kita pada tahun 1820-an tu Di bawah Siam yang begitu zalim. Eh. Ah, ini panggil Siam lah. Ah, hari ini Siam ini adalah antara partner eh, pembuat senjata untuk Israel. Ya. Eh? Ha. Tak boleh percaya agak ni puak ni Jangan kita percaya okay. Bila Jepun mai Dia bagi laluan kat Jepun Dia support Jepun Dia bagi basikal lagi dekat Jepun ha, Serang, pergi serang Melayu okay. Jepun pun serang Melayu Apabila Jepun berjaya Maka masa Jepun itu Diserahkan empat negeri ini kepada uh, Jepun menyerahkan empat negeri ini kepada Siam sebagai tanda terima kasih negeri mana yang diserah kepada Siam Kedah ya Perlis Kelantan Terengganu Kedah Siam tukar nama jadi Saiburi Perlis Siam tukar nama jadi Palit Kelantan Siam panggil Kelantan Terengganu dia panggil Tringkanu Jadi Kedah kita ni Saiburi Pada waktu itu Apabila uh, Cerdik pandai Melayu ni ya, Dah mula boleh berfikir Orang Melayu ni perlu disatukan Di bawah satu pertubuhan Tapi nak panggil pertubuhan politik Untuk memperjuangkan kemerdekaan ini Tak boleh Dah tentu Siam uh, dan juga Jepun akan tahu Jadi kita tubuhkan satu syarikat Koperasi lah Kalau hari ini kita kata koperasi Syarikat bekerjasama Am Saiburi Nama Percubuhan itu Syarikat bekerjasama Am Saiburi Ringkasnya Saberkas Di sebalik Syarikat kerjasama Am itu Sebenarnya tiupan semangat Politik Melayu Mesti Merdeka Di bawah Saberkas itu Syarikat bekerjasama Am Saiburi sebenarnya terlindung satu slogan yaitu sayang akan bangsa artinya rela korban apa saja S A B E R K A S Saberkas sayang akan bangsa artinya rela korban apa saja ini jiwa yang merdeka. Ya, jiwa yang tidak rela jadi hamba. tapi lah ni dia patukar. Dia jadi sayang akan bangsa artinya rela kaut apa saja. Ha, itu orang lain lah kan. Bukan kita. Eh. Eh. Dah. syarikat inilah pertubuhan inilah kemudiannya bergabung eh, pada tahun 46 itu dengan kesatuan Melayu Muda eh, bersama dengan 30 persatuan 30 pertubuhan orang Melayu berkumpul akhirnya di Johor mendaftar sebagai sebuah pertubuhan politik untuk membawa suara orang Melayu di bawah nama United Malay National Organisation ataupun UMNO asalnya daripada situ untuk menghalau orang putih. Ya. Eh? Mansuhkan Melayan Union. Pagi tadi saya cerita Pak Melayan Union. Eh, ya, Pak Union ni. Eh pagi tadi apa? Malam tadi kan? Ha, oh, oh, silaplah pagi dengan malam tak tahu malam tadi saya cerita tentang Melayan Union ni. Macam mana Sultan Badlishah menulis surat Surat demi surat demi surat yang diutuskan oleh Sultan Badlishah kepada British minta supaya dimansuhkan Melayu Union kerana Melayu Union adalah muslihat dan paksaan ke atas sultan-sultan Melayu. Saya pergi buat kajian sampai ke England, sampai ke archive London archive untuk cari balik surat-surat yang ditulis. Nasib baik orang putih ni perangai dia suka simpan. Surat-surat lama dia simpan. Kita tak ada. Nah, kita kita lama ambil buat sendai pintu habis. Lepas tu gaduh orang tua-tua kita tak tulis lah apa benda. Padahal orang tua-tua dulu dia menulis. Kita tak kerti simpan. Ha. Tak ada ambuh atas halang. Ha. Gerak dia tikui habis. Ha. Orang putih dia simpan. Dan masuk dalam akal. Jadi kita boleh pergi study kemudiannya. Anak cucu kita kita boleh pergi study tengok apa yang dia tulis. Ha. Jadi kerana mereka ini, pejuang-pejuang ini, mereka mempunyai semangat. Semangat yang kental, semangat yang tidak rela. Ya. Anak cucu ini hidup di bawah belenggu penjajahan. Ya. Jadi bila Mei anak cucu ini kita ini kita kenalah hmm? berusaha untuk memerdekakan jiwa kita, merdekakan mentaliti kita. Ya. Jangan anggap apa yang datang dari Barat itu semuanya indah belaka. Tak betul eh? Saya pernah duduk belajar di sana. Saya tahulah orang putih ni. Bukan semua rajin. Dia kata orang Melayu malas. Dia lagi malas teruk pada kita. Dia kata orang Melayu malas tu sebab dia fed up. Orang Melayu tak mau kerja dengan dia. Sebab tu dia terpaksa pergi ambil India, pergi ambil orang Cina. Nak suruh orang Melayu kerja di lombong dia. Buat apa? Orang Melayu kita dah ada kebun. Dia suruh kita pergi motong getah dia. Mau kalau kita pergi motong getah dia Benang kita siapa nak buat Kan Orang Melayunya bangsa yang bersyukur Bersyukur dengan rezeki yang banyak Bersyukur dengan rezeki yang yang sikit ya, Sebab tu orang Kedah kata Larat tarik Larat tarik selimut jadilah Pernah dengar tak? Pernah dengar tak? Kata, <laughs> saya rasa yang lama-lama sikit ni pernah dengar kan? Arwah tu saya dulu kalau malam kita makan katalah tak apa, -apa sedap makan nasi sikit je. Ha, kita pun bagi tahu lah alah cucu dengan tu kan manja. Saya kata kat tu saya kata sikit makan tak ada kenyang. Tu saya kata apa? Dia kata larat tarikkan selimut jadilah. Larat tarikkan selimut jadilah. Eh kalau kan selimut pun tak larat tarik, ah eh, itu teruk teruklah. Parah kan? Larat taikkan selimut maknanya rezeki sikit pun kita bersyukur dah. Sekurang-kurangnya larat taikkan selimut boleh tahan sampai pagi esok. Pagi esok cerita lain. Ya. Tomorrow is different story. Pagi esok cerita lain, cari rezeki lain. Bukan? Ha. Jadi filosofi, falsafah orang Kedah ni ya, satu bangsa yang cukup bersyukur. Kan? Jadi rezeki banyak kita bersyukur sudah pasti. Rezeki sedikit pun kita bersyukur. Ini konsep kesyukuran kita. Kan? Kalau tidak kita jadi tamak. Eh? Ha. Jadi, perjuangan-perjuangan ini perlu kita teruskan. Saya nak kena dah ni. 10.5 lah. Eh? Uh, lepas saya nak pergi tempat lain pula lah. Perjuangan ini kita perlu teruskan. Bebaskan pemikiran kita daripada menganggap segala yang datang dari barat itu indah belakang. Sebelum barat datang, tamadun kita sudah cukup tinggi. Ini sungai batu ni 788 sebelum masihi. Eh? Amerika belum ada. UK belum wujud. Agama Kristian pun belum ada. Kita sudah boleh melebur besi pada abad kedua. Mengeksport besi. Jadi maknanya Allah Ta'ala bagi kepandaian kita itu. Ilmu hadith ni, tukang besi ni. Sudah lama. Eh? Tamadun yang cukup tinggi, cukup lama. Bahasa kita sudah cukup elok. Cukup indah. Tapi kadang-kadang kerana -kadang kita tidak ada jiwa merdeka, kita masih punya jiwa hamba, kita menganggap bahasa kita lemah. Eh? Malu, nak cakap Melayu pun malu. Kena cakap orang putih. Nama-nama tempat nak kalau, kalau dia sudah dah kedah, kedah ni tak kot. Eh? Kuala Lumpur sana tu. Kawasan orang Melayu pun berbual nama orang putih. Bangi, bangi, bangi itu kawasan Melayu majoriti. Tak pasal-pasal bangi gateway. Oh, bangi gateway pula dah. Eh? Apa tidak ada gateway itu dalam bahasa Melayu? Eh? Kalau nak bahasa Melayu, gerbang. Gerbang bangi boleh. Kalau nak ambil Sanskrit lagi, gapura. Gapura bangi. Eh? Dah ada dah perkataan kita. Tapi oleh sebab jiwa itu tidak merdeka. Menganggap yang datang dari barat itu semuanya lebih indah daripada kita. Akhirnya cara hidup barat ditiru. Ha, itu datangnya LGBT, datangnya Melayu etis. Tahu Melayu etis? Etis itu orang yang tak percayakan Tuhan. Ikut pasal orang putih buat. Eh? Ha, ini yang kita tidak mahu. Kita takut generasi kemudian menjadi hamba kerana tidak merdekanya jiwa dan mental mentaliti mereka. Eh? Saya kira ini saja yang sempat saya kongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan pada pagi yang berbahagia ini menjelang ulang tahun kemerdekaan besok. Hayatilah kemerdekaan kita. Hargailah ia dan sampai sampaikanlah pesanan ini kepada anak cucu kita. Terima kasih di atas perhatian. Mohon maaf di atas keterlanjuran. Aku qulu haza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته